KKM semalam laporkan 46 kematian baru akibat jangkitan COVID-19 dengan 17 daripadanya berlaku di luar hospital. Ia menjadikan jumlah keseluruhan kematian disebabkan pandemik itu kini 32,488 orang. Sistem cuaca tekanan rendah dijangka melanda sempadan Pahang dan Terengganu sebelum bergerak ke barat laut merentasi Semenanjung yang boleh menyebabkan hujan lebat berterusan dan angin kencang. Kata Ketua Pengarah Met Malaysia, Muhammad Helmi Abdullah, keadaan itu diramal sehingga esok. Menjelang hari penamaan esok, warisan hari ini umum senarai penuh calon-calon yang akan bertanding di PRN Johor 12 Mac nanti. Sebelum ini, parti tersebut umum bertanding di kerusi pertama di Dun Bukit Batu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.